Woi, lepas oi. Woi. Ha, mandu ah dulu. Eh, oi pergi dia. Lepas. Dah ya, weh, kedah ya, weh, ya. Kau nak kau hol dia. Okey, no. Ha, nyan tengah lepas. Kakak weh, apa deh? Hai pergi kau mana gede ni? Hai pergi mana dua, gede weh perlu leh. Nyo gerak-gerak jok kedah kau aja, hai pas tukang ni pak perut. Ni perlu leh wajilah. Nya ngai ngai ku je cincok di uli. Ha. Nah yang tak bawa tu. Yang tak boleh mendeku. Yang kak kak kureng ini. Hehe kak kureng hehe. Buah nak udah belum hehe. Kak kureng liko. Hehe. Bawa nanti udah beli leh. Bawa mati sabo sabo. Pudu mati heo. Uku pernah si mati dengo. Lepas. Pudu mati dengo lo. Dua mati lah. Eh. Dua mati lah. Hei pilih leh. Mana kerja? Bawa keruam mana kerja? Ulunya hana leh daya ulunan. Kayak dah bambita. Tapi mentah memek sih. Nak kayak iri abeh.